Jumlah mangsa banjir di sebuah pusat pemindahan sementara PPS di Alur Gajah Melaka menurun kepada 34 orang daripada 13 keluarga setakat 12 tengah hari tadi. Kesemua mangsa ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Belimbing Dalam. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Melaka, Lieutenant Colonel Effendi Ali berkata, jumlah mangsa dijangka akan terus berkurangan memandangkan paras air banjir semakin surut. Jumlah mangsa banjir setakat jam 4 petang semalam ialah 91 orang. Effendi yang juga Ketua Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Melaka berkata, keadaan cuaca di seluruh negeri kini dilaporkan baik.